Ustaz, with the way. Huh? Apa yang kau cakap ni? Kau tahu tak macam mana cara Rasulullah bercakap? Rasulullah dia kalau bercakap, dia akan sebut word by word. Tapi kalau Rasulullah dia bercakap panjang, dia akan repeat 2 ataupun 3 kali. Sebab nak memudahkan orang untuk faham apa yang dia cakap. Jangan jadi macam kawan kita ni. Cakap punyalah panjang, punyalah laju. Tapi kalau kita nak bercakap, cakap word by word. Dan jangan kita bercakap terlalu panjang sehingga orang tak boleh faham. Repeat 2 ataupun 3 kali. Apa kau nak cakap tadi? Tak, saya nak cakap. The best way is the sunnah way. It's correct.